Baik, kita mulakan Suratul An'am mulai ayat 100. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Waja'alu, dan telah menjadikan mereka, lillahi, bagi Allah, syuraka'a, akan sekutu-sekutu, al-jinna, jin, wa khalaqahum, walhal telah menciptakan ia akan mereka, waharaku, dan mereka telah mereka-reka lahu, baginya, banin, anak-anak lelaki, wa banat, dan anak-anak perempuan, bi ghairi ilmin, dengan tanpa pengetahuan. Subhanahu, maha sucilah ia. Wa ta'ala, dan maha tinggilah ia. Amma, dari apa yang, yasifun, mereka sifatkan. Simak semula. Waja'alu lillahi syuraka al-jinnah, dan telah menjadikan mereka bagi Allah akan sekutu-sekutu jin. Wa khalaqahum, dan walhal telah menciptakan ia akan mereka. Maknanya, manusia-manusia ini banyak mempersekutukan Allah dengan menggunakan jin atau perantaraan jin. Jadi dia mempercayai jin itu kuasanya lebih daripada kekuasaan Allah Ta'ala. Sedangkan yang menciptakan jin itu adalah Allah. Kenapa kita nak mendewa-dewakan jin? Kalau mengikut dalam cerita kisah Nabi Sulaiman, dalam kabinet Sulaiman ada jin dan manusia. Di situ dah menunjukkan, dalam ayat itu menunjukkan bahawa darjat manusia lebih tinggi daripada jin. Ilmu manusia lebih tinggi daripada ilmu jin. Buktinya, Nabi Sulaiman suruh angkat singgasana Balqis ke tempatnya. Jin kata, sebelum Nabi Sulaiman berdiri. Maknanya, itu jin punya ilmu. Dia boleh datangkan. Seorang manusia, dalam kabinet Nabi Sulaiman, dia kata, saya boleh datangkan sebelum
mata tuan berkelip. Jadi lebih cepat lagi manusia, ilmu manusia tadi daripada ilmu jin. Sehingga dapat mendatangkan singgasana Balqis tadi sebelum Nabi Sulaiman sempat berkelip mata. Dah ada singgasana dia di tempat Nabi Sulaiman. Jadi sebab itu kita jangan tertipu dengan mereka yang bersahabat dengan jin. Dan yang akhirnya nanti kita menyembah jin. Ujian-ujian ini biasanya datang bila? Bila kita sakit. Bila kita sakit, maka datanglah ujian-ujian untuk kita berubat. Yang mana terkadang kita telah melakukan syirik terhadap Allah. Kerana apa? Kita nak mengharapkan kesembuhan. Sanggup kita lakukan syirik. Jadi, kita sudah berjumpa dengan dukun-dukun yang bersubahat dengan jin. Yang mana dukun itu memang mempersekutukan Allah dengan perantaraan jin. Jadi kita pun terbabit sama. Kalau ikutkan ayat ini, ini yang dikatakan mereka menjadikan bagi Allah sekutu-sekutu dari jin. Walhal Allah telah menciptakan jin-jin itu. Waharaku lahu, dan telah mereka reka-reka. Mereka telah reka-reka atau mereka ada-adakan bagi Allah ada anak-anak lelaki dan anak-anak perempuan. Bighairi ilmin, dengan tanpa ilmu pengetahuan. Jadi mereka tuduh Allah ada anak lelaki lah, Allah ada anak perempuan lah. Ilmu mana yang dia dapat? Subhanahu, maha sucilah dia iaitu Allah. Wa ta'ala, dan maha tinggilah Allah. Amma yasifun, dari apa yang mereka sifatkan. Mereka sifatkan, mereka rupa-rupakan Allah seperti manusia. Jadi maha suci Allah daripada hal-hal itu. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada satu yang sebanding dengan Allah Ta'ala. Lam yalid walam yulad, tidak beranak dan tidak diberanakkan. Itulah sifat Allah dalam surah Ikhlas. Baik, 101. Badi'u, yang menciptakan. As-samawati, langit-langit. Wal ardi, dan bumi. Anna, bagaimanakah? Yakunu, ia ada. Lahu, baginya. Waladun, anak. Walam, dan tidak. Takun, ia ada. Lahu, baginya. Sohibatun, istri. Wa khalaqa, dan telah menciptakan ia. Kulla syai'in, akan tiap-tiap sesuatu. Wa huwa, dan dia. Bi kulli, dengan tiap-tiap syai'in, sesuatu. Alim, amat mengetahui.
Simak semula. Badi'us samawati wal ard, yang menciptakan langit-langit dan bumi. Selalu digunakan bahasa khalaqas samawati, khalaqa. Khalaqas samawati, telah menciptakan ia akan langit-langit dan bumi. Tapi di sini gunakan perkataan badi'u. Badi'u ni adalah daripada perkataan bid'ah. Apa makna bid'ah? Makna bid'ah itu ialah mengada-adakan sesuatu yang tidak ada contoh sebelumnya. Mengada-adakan sesuatu yang tidak ada contoh sebelumnya. Itu makna bid'ah. Sebab itu terkadang ibadat-ibadat yang tidak ada contoh terdahulu daripada Nabi, kita buat-buat. Ibadat itu dihukumkan sebagai bid'ah. Jadi mengadakan sesuatu yang tidak ada contoh sebelumnya. Sebab itu kena faham makna badi'u daripada perkataan bid'ah. Nabi solat subuh 2 rakaat. Kita nak dapatkan pahala lebih, masa banyak, kita buatlah 3 rakaat subuh. Ibadat. Itu ibadat. Solat tu ibadat. Tapi adakah contoh daripada Rasul yang solat subuh Rasul lakukan 3 rakaat? Jawabnya tidak. Bila tidak, artinya kita sudah buat bid'ah. Itu nama bid'ah. Jadi mengadakan sesuatu ibadat yang tidak ada contoh sebelumnya. Jadi sebelumnya itu ialah ada contoh daripada Nabi atau daripada kalangan sahabat-sahabat Nabi yang solat subuh itu 3 rakaat. Jadi artinya kita kalau buat 3 rakaat subuh, artinya kita sudah melakukan bid'ah. Sebab itu Allah gunakan bahasa bid'ah. Kenapa Allah gunakan bahasa bid'ah di sini untuk langit-langit dan bumi? Nak menunjukkan bahawa Allah jadikan langit dan bumi ini tidak ada contoh sebelumnya. Allah ciptakan langit dan bumi ini tidak ada contoh sebelumnya. Sebelum tu tidak ada langit, sebelum tu tidak ada bumi. Kita biasa kalau mencipta sesuatu, kita akan mencari contoh-contoh sebelumnya. Kita dapat contoh daripada sebelumnya, maka kita pun buatlah. Dan kita ubah suai. Macam itulah. Jadi perkataan bid'ah artinya ialah kita mengada-adakan sesuatu yang tidak ada contoh sebelumnya. Nabi Allah gunakan, memang patutlah Allah gunakan badi'u dengan bahasa bid'ah, sebab Allah jadikan langit dan bumi tidak ada contoh sebelum itu. Anna yakunu lahu walad, bagaimanakah ia ada baginya anak. Walam takun lahu sahibah, dan tidak ia ada baginya isteri. Mereka tuduh Allah punya anak. Macam mana Allah punya anak sedangkan Allah tidak punya isteri? Ini senang saja kaedah. Memahamkan orang yang terlampau cetek sangat pengetahuannya. Kau tuduh Allah tu ada anak, sedangkan Allah tu tak punya isteri. Macam mana ada anak? Jadi itu soalan-soalan atau jawapan kepada mereka yang menuduh Allah katanya punya anak lelaki, punya anak perempuan. Jadi ini dia punya jawapan dia. Wa khalaqa kulla syai'in, dan telah menciptakan ia akan tiap-tiap sesuatu. Wa huwa bi kulli syai'in alim, dan dia dengan tiap-tiap sesuatu amat mengetahui. Itulah Allah. Baik, ayat selanjutnya iaitu ayat 102. Zalikum,
Yang demikian itu. Yang demikian itu Allahu ialah Allah. Rabbukum Tuhan kamu. La ilaha tidak ada Tuhan. Illa huwa melainkan dia. Khaliqu yang menciptakan. Kulli syai'in tiap-tiap sesuatu. Fa'buduhu maka sembahlah olehmu akannya. Maka sembahlah olehmu akannya. Wahwa dan dia ala atas kulli syai'in tiap-tiap sesuatu. Wakil yang jadi penjaga. Yang jadi penjaga. Saya semula, zalikumullahu rabbukum. Yang demikian itu ialah Allah, Tuhan kamu. Itulah dia, yaitu Allah, Tuhan kamu kalau nak tahu. Ya. Yang menciptakan langit-langit dan bumi. Ya. Itulah Allah. La ilaha illahu. Tidak ada Tuhan melainkan dia sahaja, yaitu Allah. Khaliqu kulli syai'in. Yang menciptakan ya, tiap-tiap sesuatu. Allah yang menciptakan tiap-tiap sesuatu. Ya. Sehingga sempurna bumi ini kerana ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Nah, itulah ciptaan Allah. Wahwa ala kulli syai'in wakil. Dan dia atas tiap-tiap sesuatu yang menjaga, yang memelihara. Ya, dengan makna hafiz boleh, hafizun, ya. Yang memelihara. Maknanya yang memelihara segala ciptaan itu ialah Allah. Allah jadikan langit dan bumi, bulan, matahari, bintang, ya. Hujan, awan, ya, tumbuh-tumbuhan dan yang lain-lain. Semuanya pada wakil, iaitu pemeliharaan ya, daripada Allah SWT. Baik, ayat yang ke-105. La tudrikuhu. La tudrikuhu, tidak ia dapatkan. Tidak ia dapatkan akannya. Tidak ia dapatkan akannya al-absar oleh pandangan-pandangan. Wahwa, walhal dia, yudriku, ia dapatkan al-absar, tambah al-absar, akan pandangan-pandangan. Wahwa, walhal dia, yudriku, ia dapatkan al-absar, akan pandangan-pandangan. Wahwa, dan dia, al-latif, yang maha lembut. Al-khabir, lagi maha mengetahui perkhabaran.
Baik ya. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Tidak ia dapatkan akannya, ada akannya tadi kalau tak ada tambah ya. Tidak ia dapatkan akannya al-absar oleh pandangan-pandangan. Maknanya ya, pandangan itu mana mata-mata. Ya, mata-mata manusia ini ia tidak dapat nak melihat Allah Ta'ala. Tidak akan dapat melihat Allah Ta'ala. Sebab itu ketika Nabi Isra, ya, Mi'raj, ya, Nabi sebenarnya tidak dapat melihat Allah. Ya. Aisyah ditanya, ya, tentang Isra Nabi. Ya, adakah Nabi dapat melihat Allah? Ya. Ya, Aisyah menjawab katanya, tidak. Rasul tidak dapat melihat Allah. Bahkan didinding oleh nur-nur, oleh beberapa cahaya. Ya, didinding. Ya, mereka memang tak dapat ya melihat Allah Ta'ala. Ini dalilnya. Wahwa yudrikul absar. Dan ia dapatkan akan pandangan-pandangan. Dia itu Allah. Mana Allah ya, dapat melihat. Ya, kita tak dapat melihat Allah. Tapi Allah dapat melihat kita. Wahwal latiful khabir. Dan dia maha lembut lagi maha mengetahui perkhabaran. Ya. Lembut ya, dalam arti kata ya, seni. Allah maha seni. Contohnya misal kata dalam Quran Nabi Yusuf dah terputus hubungan ya, berpuluh tahun dengan adik-beradik dan orang tuanya. Semasa itu ya, adik-beradiknya tinggal di Kan'an, sedangkan dia tinggal di Mesir ya, dan ya, dia menjadi menteri keuangan pada masa itu. Memang dia tidak pernah melihat ya, adik-beradiknya Nabi Yusuf ni ya, dengan sifat latif Allah Ta'ala ya, akhirnya mereka dapat jumpa. Itu latif. Allah bersifat latif diletakkan di situ ya, maha lembut Allah Ta'ala, maha seni Allah Ta'ala ya, ada cara ya, adik-beradiknya boleh datang ya ke istana untuk mengambil apa yang dijanjikan, iaitu ya, yang dijanjikan oleh ya, Allah Ta'ala ya, Nabi Yusuf akan bertemu semula dengan ya, adik-beradiknya. Itulah sifat latif. Khabir ya, Allah mengetahui segala berita ataupun perkhabaran. Jadi dengan ayat ini ya, ingat dengan ayat ini bahawa janganlah kita nak mereka-reka yang kita ya boleh melihat Allah. Ya, ataupun menuduh Nabi Musa dapat melihat Allah, atau menuduh Nabi Muhammad dapat melihat Allah. Aisyah pernah ditanya tentang Isra Nabi. Wahai ya Aisyah, ya, adakah Rasul melihat Allah ketika diisrakan? Ya, kata Aisyah, tidak. Ia tidak dapat melihat Allah, bahkan didinding oleh beberapa nur cahaya, lapisan cahaya-cahaya yang tak dapat melihat. Nabi tak dapat melihat Allah. Ya. Ini dalilnya, la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Ya, tidak ia dapatkan akannya oleh pandangan-pandangan. Pandangan tak dapat melihat Allah. Wa huwa yudrikul absar. Dan dia, iaitu Allah, ia dapatkan pandangan-pandangan. Mana Allah ia dapat melihat kita. Kita tak dapat melihat Allah. Ya. Kita manusia ni
Ya, bukan hanya Allah kita tak dapat lihat, bahkan malaikat pun kita tak dapat lihat. Ya, padahal dia makhluk. Jin pun ya kita tak dapat lihat. Ya, padahal dia juga makhluk Allah Taala. Ya. Itu nak menunjukkan pandangan kita, mata kita ni masih terhijab. Ya. Sampai jin kita dapat lihat, ya. Sampai malaikat pun kita tak dapat lihat, ya. Tapi malaikat boleh lihat kita, ya. Jin boleh melihat kita, ya. Ini, ya, maknanya adalah hikmah, ya, kenapa kita tak dilihatkan jin. Kalau kita manusia ni dilihatkan jin, mungkin kita tak boleh bekerja, ya. Nak berjalan sana terserempak dengan jin, terperanjat kita, ya. Masuk kat rumah, jin dah ada kat tepi pintu, terperanjat kita, ya. Jadi, ya, jin merata, ada merata, ya. Jadi kalau kita, ya, ternampak dia, dah kita jadi ketakutan, akhirnya kita tak dapat bekerja. Sentiasa hidup dalam ketakutan sebab melihat jin, ya, muka jin yang buruk, ni yang hodoh, ya. Jadi kita pun jangan jadi takut, ya. Jadi sebab itu adalah hikmahnya, ya, kita tak dapat melihat dia, tapi dia dapat melihat kita, dan kita sendiri berlindung dengan Allah daripada kejahatan jin-jin ini, ya. Baik, ya, saya nak terangkan ada satu hadis sahih, hadis, ya, dari hadis Bukhari Muslim. Diterangkan katanya pada hari kiamat besok, ya. Innakum satarawna rabbakum kama tarawnal qamara lailatal badri. Katanya sesungguhnya bakal kamu melihat Tuhan kamu sebagaimana kamu melihat bulan purnama. Ya. Besok di surga, di surga, ahli surga, ya, ahli surga akan melihat Allah Ta'ala sebagaimana kita dapat melihat bulan purnama tanpa lindungan awan. Itu nikmat yang Allah berikan besok kepada ahli surga. Ada satu masa, ya, ada satu masa yang ditentukan ahli surga kalau nak melihat Allah Ta'ala, ya, maka ahli surga pun keluarlah nak melihat Allah Ta'ala. Ya, itulah nikmat yang paling tak dapat nak dilupakan, ya, kerana ahli surga dapat melihat Allah sebagaimana kita melihat bulan purnama tanpa lindungan awan. Macam itulah kita melihat Allah tanpa ada lindungan. Ini untuk siapa? Untuk ahli syurga, ya. Dalam surah Al-Qiyamah kita belum sampai, ya, Allah katakan wujuhu yawma izin nadirah ila rabbiha nazirah. Dua ayat dia. Surah Qiyamah ayat 22, ayat 23. Ya. Apa maknanya? Wajah-wajah pada hari itu, pada hari kiamat besok, ahli syurga nadirah, berseri-seri. Ila rabbiha nazirah, kepada Tuhannya mereka melihat. Maknanya mereka dapat melihat Allah. Ini surah Al-Qiyamah. Tapi bukan hari-hari, ya. Ada satu masa ahli surga akan dapat diperlihatkan, ya, Allah Ta'ala. Itu yang dikatakan wajah pada hari itu berseri-seri kerana melihat, ya, Tuhannya. Tapi di dunia Nabi pun tak dapat melihat Allah. Jadi ingat, ya, kita dapat melihat Allah besok kalau seandainya semuanya ahli syurga akan melihat Allah Ta'ala, ya, sebagaimana tersebut dalam surah Al-Qiyamah ayat 22-23 dan hadis yang saya sebutkan tadi, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Kamu nanti akan melihat, ya, melihat Allah Ta'ala sebagaimana, ya, kamu di dunia dapat melihat bulan purnama tanpa hijab. Macam itulah, ya. Baik, kita teruskan lagi. Ayat 104. Qad sesungguhnya,
ja'akum, telah datang ia kepada kamu. Basair, keterangan-keterangan. Mir rabbikum, daripada Tuhan kamu. Faman, maka barang siapa. Absara, telah menerima keterangan ia. Telah menerima keterangan ia. Fali nafsihi, maka bagi dirinya. Waman, dan barang siapa. Amia, telah buta ia. Fa'alaiha, maka ke atasnya. Wa ma'ana, dan tiada aku. Alaikum, atas kamu. Bi hafiz, yang memelihara. Ataupun bracket yang menjaga. Simak semula. Qad ja'akum basair mir rabbikum. Sesungguhnya telah datang ia kepada kamu keterangan-keterangan daripada Tuhan kamu. Ya, banyak penerangan-penerangan yang Allah telah turunkan dah datang kepada kamu. Waman absara fali nafsi, maka barang siapa telah dapat keterangan ia atau telah menerima keterangan ia, fali nafsi, maka bagi dirinya. Beruntunglah kepada siapa yang dapat hidayah atau penerangan, maka ia akan berguna untuk diri dia. Waman amiyah fa'alaiha, dan barang siapa telah amiyah, telah buta ia, maka ke atasnya. Buta di sini terkadang dimaksudkan bukan buta mata, tapi buta hati. Buta hatinya. Dia tak nampak, tak melihat daripada perbuatan yang mana manusia sendiri, apa yang dilakukan oleh manusia, semuanya adalah dalam penglihatan Allah Ta'ala. Jadi Allah sudah bagi keterangan, Allah sudah bagi petunjuk. Jadi siapa yang dapat keterangan atau petunjuk itu, beruntunglah untuk diri dia. Tapi siapa yang membuta juga, tak mau keterangan itu, maka tertanggunglah ke atasnya. Wa ma'ana alaikum bihafiz, dan tiada aku atas kamu yang menjaga atau yang memelihara. Mana aku di sini ialah Nabi. Aku bukan nak menjaga dosa pahala kamu. Tugasku adalah nak menyampaikan. Kamu tak nak beriman, tanggungjawablah depan Tuhan besok. Bukan tanggungjawab aku. Tanggungjawab aku dah selesai. Baik, kita sambung sedikit tata bahasa dia. Kita ambillah ayat yang akhir sekali, senang. Iaitu perkataan bihafiz. Bihafiz, kita cari perkataan 3 hurufnya. Hafazo. Hafazo. Boleh buka mic buka kamus. Buka kamus hafazo. Jumpa tak ha?
Jim, ha. Lepas jumpa jim, kita jumpa ha. Lepas ha, carilah hafa. Ya. Fa, kof, kaf. Ya, fa, kof, kaf. Lepas jumpa fa, ya. Tengok muka surat 75. Boleh buka mic ya, tak dengar. Mic buka aja arti pun tak buka mic tu. Tak dengar suara. Okey. Muka surat 75. Tengok sebelah kiri atas. Tengok sebelah kiri atas. Cari hafizo. Yahfazu. Hifzal. Memelihara, menjaga, menghafal, mengawasi. Jadi kita letak makna menjagalah dulu ya. 75. 7. 75 kiri atas. Jumpa dah? Macam mana isim fa'il hafizo? Hafizun. Isim maf'ul? Mahfuzun. Makan? Makan. Isim makan mahfazun. Beratas mahfazun. Alat? Alat pula. Ni. Bukan alat. Zaman. Zaman mahfazun. Alat? Mihfazun. Ya, mihfazun. Ulang semula. Kalau isim fa'il, hafizun. Isim maf'ul, makan. Zaman. Alat. Tafdil. Ahfazu. Tafdil letak alif pangkal. Ahfazu. Mubalaghah. Letak sabdu. Baris tengah. Apa dia? Hafazun. Hafazun. Bukan. Hafa. Aja arti hafa alif. Hafa alif. Letakkan sabdu. Hafa. Hafazun. Baik, macam mana kita nak buat fi'il amar? Fi'il amar. Tengok mudhari', ya. Nak buat fi'il amar dengan fi'il nahi, tengok mudhari'. Kalau tak nanti salah. Kalau amar,
Tengok mudhari'. Tengok mudhari', amar dan nahi adalah dari mudhari'. Ya, jadi kena tengok mudhari'. Mudhari'nya apa? Mana pula? Tengah dia, tengah. Atas. Bila atas, amarnya pun atas jugalah. Jadi fazo, matikan, faz. Jadi awalnya tak boleh baris bawah, faz. Kalau baris atas untuk 4 huruf. Faz. Kalau nahi, la tahfaz. Ikut tu la tahfaz. Ya. Baik, kita susun sekarang ni daripada mula. Daripada mula madinya hafiza. Mudhari'nya yahfazu. Amarnya masdar dia hibzon. Itu masdar. Ya. Fi'il amar dia ihfaz. Matikan ihfaz. Nahi la tahfaz. Isim fa'il hafizun. Isim maf'ul mahfuzun. Ya. Amar mahfuzun. Makan mahfazun. Ya. Zaman zaman mahfazun. Alat mihfazun. Tafdil ahfazu. Betul, ahfazu. Majhul. Hafazun. Dapat pangkal ujung lesap, dapat ujung tengah lesap. Okey, lain sekali. Madi dia hafizah. Mudhari' masdar amar ihfaz. Nahi la tahfaz. Isim fa'il hafizun. Isim maf'ul mahfuzun. Makan mahfaz. Alat tafdil mifazun. Tafdil ahfazu. Mubalaghah hafazu. Ada sabdu, betul. Okey. Baik. Kita jumpa perkataan ayat 104 tadi, perkataan absara. Kalau 3 hurufnya basinra. Basinra. Cuba cari basinra. Alif ba kat kamus.
Lepas alif ba. Ba sod ra. Huruf, sebut huruf dulu. Buka muka surat 36. 6. 36. Sebelah kanan. Tengah-tengah. Basura. Yabsuru. Basura yabsuru ataupun boleh basira yabsoru. Tapi kita ambil yang pertama tu lah. Basura yabsuru. Masdar dia basorotan. Yang ujung tu masdar. Okey, sekarang ni kita buat basura yabsuru basorotan. Kalau amar tengok mudhari. Ubsur. Nahi la tabsur. Isim fa'il basirun. Isim maf'ul mabsurun. Makan. Makan ada mim. Makan, isi makan. Baris atas, mim, letak mim. Baris atas, mabsorun. Mabsor. Jangan ikut mudhari. Mudhari yang diikut tu untuk amar nahi. Amar dengan nahi baru ikut mudhari. Apa dia? Makan? Mabsorun. Tak, makan. Zaman, alat. Makan. Mabsorun. Zaman. Mabsorun. Ada tanwin. Kan namanya isim. Ulang balik. Makan apa? Mabsorun. Mab. Mabsorun. Makan apa? Zaman. Alat. Tafdil. Letak alif awal. Alif di awal. Absoru. Mubalaghah. Basorun. Siapa yang sebut tu? Basorun. Okey, kita jumpa lagi perkataan yudriku. Ayat 103. Cuba cari dal, ro, kaf. Dal. Dal, zal, ro, zai. Cari dal. Cari dal, jumpa ro. Kemudian kaf. Dal, ro, kaf. Jumpa tak?
Dal, ro, kaf. Tak jumpa ya? Tak jumpa. Siapa yang dah jumpa? 102. 102. Cuba tengok. Okey, betul tak? Satu kosong dua. Dal. Ya, 102. Bukan. 102 dal wakaf. Dal ro. Dal ro. Buka muka surat 96. Nampaknya perkataan daroka ini tidak ada 3 hurufnya ya. Dia terus diletak daroka. Adroka. Ya, adroka. Jadi dia terus 4 huruf. Ya. Jadi kita tinggalkanlah daroka ni. Ya, kita cari lagi sebab dia tidak ada 3 hurufnya. Ya. Okey, ayat 102. Perkataan kholikun. 102. Kholikun, apa nak cari perkataan dia? Kholikun tu isim fa'il. Ya, madi dia apa? 3 hurufnya. Kholaqa, cari kha. Ya, jim ha kha. Cari dulu kha. Dah jumpa kha, cari lam. Muka surat 90. Muka surat 90 atas kiri baris kedua. Jumpa tak? Kholaqa. Muka surat 90 atas kiri. Khalaqa yahluku khalqan. Khalqan. Yang maknanya membuat, menjadikan. Baris yang kedua ya. Baik, sekarang ni kalau nak jadikan fi'il amar macam mana? Yahluku. Fi'il amar. Uhluk. Nahi. Latah. Dadatu. Latah. Latahluk. Isim fa'il. Khalikun. Isim maf'ul. Mahlukun. Makan. Mahlakun. Isim makan, bariskan atas. Ya, bariskan atas, akhir tanwin. Mahlakun. Isim zaman. Mahlakun. Alat. Mihlakun. Tafdil. Tafdil. Letak alif awal. Ahlaku. Tafdil ni tak ada tanwin ya. Berikan doma ya. Ahlaku. Mubalaghah. Khalaqun. Kun ada tanwin. Khalaqun. Ya. Ayat yang ke 102 Quran ya, ada perkataan fa'buduhu. Fa'buduhu. Jumpa tak?
Ayat Quran tu 102. Muka surat 102. Fa'budu. Kita ambil tiga hurufnya ain badal. Buka kamus ain. Ain lepas apa? Ain rin. Ain cari ba. Lepas ain cari ba. Muka surat 222. 222. 3 dua kali. Sebelah kanan atas ain hitam tu. Abada lepas ain hitam tu. Abada mudhari'nya ya'budu. Masdar dia baca dalam kamus. Dalam kamus sudah ada, tinggal baca je. Madinya abada, mudhari'nya ya'budu. Masdar dia baca je dalam kamus tu. Ibadatan. Bukan tan. Ibadatan. Dia kalau masdar bunyikan atas. Jangan bunyikan tanwin depan. Tanwin atas. Ibadatan. Sekarang ni 222. Kamus. Madi dia apa? Baris kanan, jarti kanan. Abada tu. Abada mudhari'nya ya'budu. Ya'budu dia punya masdar ibadatan. Okey, sekarang ni catatkan ni, jangan tutup dulu ya. Catatkan saya sebut tu. Pertama madi, tulis. Pertama madi. Yang kedua mudhari'. Yang ketiga masdar. Masdar ni nama terbitan ya. Yang keempat amar. Yang kelima nahi. Yang keenam makan. Yang ketujuh zaman. Yang ke-8 alat. Apa dia? Makan, zaman. Alat. Yang ke-9 tu alat ya. Ke berapa tu? Nahi. Nanti. Sorry. Ada tertinggal lagi. Patutlah tak cukup. Lepas nahi. Isim fa'il. Isim fa'il. Yang ke berapa tu isim fa'il? 6. Ke-7 isim maf'ul. Ke-8 isim makan. 9 zaman. 10 alat. 11 tabdil. 12 mubalaghah. Okey. Dalam meletak makna, tulis pertama nombor 1 balik. Madi dalam makna, basic makna kena letak telah ia, tulis.
Nah, pada fi'il madi telah ia. Mudhari ia. Ia. Masdar buat sendiri. Masdar ni buat sendiri ya. Macam contoh kalau makan pemakanan, jalan perjalanan, macam itulah ya. Dia tak ada ketentuan. Tak ada ketentuan basic ya. Okey, yang fi'il amar ya, penambahan dia lah oleh engkau. Itu penting, lah oleh engkau. Nahi, jangan engkau. Isim fa'il yang. Basic dia yang. Isim maf'ul yang di. Isim maf'ul yang di. Makan tempat. Zaman alat. Zaman alat. Zaman masa, sorry. Zaman masa. Alat, terjemah alat. Tafdil, lebih. Mubalaghah, tersangat. Tapi kalau pada Allah, terjemah maha atau amat. Kalau pada Allah, kita terjemah yang maha, yang amat. Ya? Tapi kalau biasa, kita terjemah tersangat atau terlampau. Okey, cuba terapkan makna berikut. Kalau saya sebut perkataan tolong. Tolong tu basic ya, tolong. Kalau madi, tolong. Telah tolong ia. Mudhari, ia tolong. Masdar, pertolongan. Amar, tolonglah oleh engkau. Itu penambahan dia. Nahi, jangan engkau tolong. Isim fa'il, salah, yang menolong. Kan isim maf'ul baru yang di. Isim fa'il yang saja. Ya, yang menolong. Isim maf'ul yang ditolong. Makan, tempat tolong. Zaman, masa tolong. Alat tolong. Lebih, tafdil, tafdil, lebih tolong. Mubalaghah, tersangat menolong. Ya. Tersangat pandai. Okey. Sekarang ni, tadi perkataan ain badal, abada tadi, maknanya ialah menyembah. Maknanya apa? Menyembah. Kita ambil menyembah. Sini ada mengabdi, menghina diri. Kita ambil satu sajalah, menyembah. Menyembah. Okey. Di sini ada madi abada. Mudhari'nya ya'budu. Dalam kamus. Jumpa tak? Dalam kamus. Muka surat 22 tadi. 222. Abada. Mudhari'nya apa? Ya'budu. Masdarnya apa? Ibadatan. Jadi ada madi, ada mudhari', ada apa? Masdar. Ada masdar. Apa makna abada? Menyembah tadi. Terjemah madi. Abada. Tak. Telah menyembah ia. Kalau mudhari' ya'budu, ia menyembah. Kalau ibadatan,
Penyembahan. Penyembahan. Okey. Sekarang dah ada 3. Buat kerja rumah. Lengkapkan sampai isim mubalaghah. Buat abadah sampai isim mubalaghah dengan maknanya sekali. Kerja rumah. Ha? Lengkap sampai 12. Sampai isim mubalaghah. Ya, 3 dah ada. Dalam kamus dah bagi 3. Yang lain tambah sendiri. Ya. Nah, isim fa'il, isim maf'ul, makan, zaman, alat, tabdil, mubalaghah. Okey. Itu saja untuk hari ini. Ya. InsyaAllah lebih pandai. Tersangat pandai.